Sihat. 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 Bersenam. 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 Pesan. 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 Pakaian sukan. Pakaian sukan. Pakaian sukan. Sampaikan. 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 Stoking. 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 Bersiar-siar. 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 Wanita. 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 Pemuda. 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 Berjoging. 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 Senaman ringan. Senaman ringan. Senaman ringan. Udara. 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 Nyaman. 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 Badan. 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 Segar. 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 Padang. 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 Berkumpul. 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 Latihan. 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 Bersorak. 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 Hujan. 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 Guni. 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 Lompat. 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 Berlari. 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 Berehat. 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 Kerusi sandar. Kerusi sandar. Kerusi sandar. Tongkat. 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 Membaling. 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 Mengelap. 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 Peluh. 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 Sapu tangan. Sapu tangan. Sapu tangan.